Pada tahun 1999, Snowtown Australia jadi sangat terkenal selepas 8 jasad dicumbai dalam tong berasid. Kesemua jasad tadi itu telah disumbat ke dalam sebuah peti besi di sebuah bank yang dah lama ditinggalkan. Selain 8 jasad tadi itu kan ada beberapa jasad lain yang dicumbai ditanam di kubur dan kesemua mangsa ni seramai 12 orang. Walaupun ada banyak jasad, tapi sebenarnya si pelaku ni orang yang sama je. Yang menyerang mangsa-mangsa tadi bukan seorang tapi diorang ni bergerak secara berkumpulan. Motif pembunuhan sebenarnya masih lagi tak jelas tapi dikatakan diorang ni target orang-orang pedo, homoseksual ataupun orang-orang yang dianggap tak berguna ketua kumpulan tadi, dia akan pilih mangsa-mangsa ni berdasarkan apa yang dia paling benci, contohnya macam penagi dadah ataupun dia rasa orang tu sangat annoying ada mangsa yang dihabiskan dengan secepat yang mungkin, ada yang diseksa, dimaki dan baru dibunuh. Kalau korang rasa baguslah diorang ni bunuh orang-orang jahat ni, tapi sebenarnya diorang bukanlah buat amal kebajikan, melainkan diorang ni merompak mangsa-mangsa tadi ataupun diorang ni habiskan mangsa-mangsa tu macam tak ada sebab So dalam grup pembunuhan ni ada empat orang ahli Yang pertama adalah John Justin yang merupakan leader James Jamie, Robert Joe dan juga Mark Ray. Korang kena ingat tau nama dua orang perempuan ni kalau korang tak nak confuse nanti. So meh ni nak cerita dekat korang dulu siapa Justin ni. Justin lahir pada September 1966 dan dia ni ada trauma masa kecil-kecil dulu. Masa dia berusia 8 tahun, dia pernah dipukul dan didera secara seksual oleh abang kawan dia. So, sejak dari kejadian ni, dia sangat benci dengan golongan pedo dan juga homo. Sebab itulah dia rasa geng-geng ni perlu dibanteras terlebih dahulu sebelum orang ni membawa masalah pada masa yang akan datang. Sampailah dia berusia 22 tahun, dia bekerja di rumah penyem pelihan haiwan dan dikatakan dia sangat suka dengan kerja dia dan setiap kali dia sembelih haiwan dia akan balik dan cerita dekat orang betapa dia bangga dan dia enjoy dengan momen tu and then pada tahun 1991 dia pun berpindah ke Australia selatan dan masa inilah dia mula berkenalan dengan jiran-jiran dia yang bernama Mark dan juga Robert. So bermula dari perkenalan ni, dorang pun mula membentuk geng-geng dorang dan mula mencari mangsa-mangsa untuk dibunuh. So ahli kumpulan yang kedua ni pula bernama Robert lahir pada November 1971 tapi tak banyak maklumat pasal dia. Manakala ahli yang ketiga pula bernama Mark, dia ni lahir pada Disember 1958 dan dia ni kawan kepada Justin. Last sekali adalah James Jamie Dia lahir pada tahun 1979 Dan dia tinggal serumah dengan Justin Bukan dia seorang je yang tinggal dekat situ Tapi dia tinggal juga bersama-sama dengan mak dia dan abang tiri dia. So, bila dia tinggal dekat rumah Justin, makin lama dia pun mula terikut dengan perbuatan jahat Justin tau. Jamie dia lah yang sanggup seksa abang tiri dia yang bernama Troy dan juga adik tiri dia yang bernama David. Selepas diorang berempat berkumpul, diorang pun memulakan aktiviti kejam diorang. Bangsa yang pertama adalah Clinton Douglas berusia 20 tahun. Dia dipukul dengan tukul sampai mati sebabnya Justin tuduh dipedok. Masa tu ada majlis jadi Justin ni panggil Clinton untuk masuk ke dalam rumah kejap. Bila dia masuk ke dalam rumah tiba-tiba si Justin tuduh dipedok And then dia kena pukul sampai mati Beberapa bulan kemudian Jasad dia dijumpai Tertanam dalam sebuah kubur Yang tak berapa dalam Bangsa yang kedua pula adalah Ray Alan Peter Berusia 26 tahun Dia ni mempunyai otak Yang agak lembab Lepas tu dia bercinta Dengan ex girlfriend Justin Yang bernama Ellen Satu hari tu Cucu-cucu lelaki Ellen ni Mengakulah dekat nenek dorang Yang si Peter ni pernah ganggu dia orang secara seksual. So marah dan kecewa punya pasal akhirnya dia orang berdua pun putus hubungan. Tak lama lepas tu Justin culik Peter ni dan kemudian bunuh dia. Hari tu dia orang culik dia dan sumbat dia masuk ke dalam bonet kereta dan dia orang drive kereta selama 90 minit. Masa ni Peter memang dah tak sedarkan diri sebab dia orang dah pukul dia awal tu so dia pengsan barulah dia orang sumbat dia ke dalam bonet kereta. Sampai je dekat sebuah rumah ni dia orang angkat dia dan campak dia masuk ke dalam tak mandi. Lepas tu dia orang pukul berkali-kali kemaluan dia tu dengan menggunakan besi sampailah Peter ni mati. Beberapa bulan kemudian, jasad Peter telah dijumpai berada dalam sebuah kubur yang diisi dengan bata, tanah dan juga konkrit. Mangsa diorang yang ketiga pula adalah Ellen 47 tahun iaitu ex-girlfriend Justin tadi jasad dia dijumpai tertanam dalam rumah Justin dan dibungkus dengan 11 beg plastik yang berbeza. Kematian Ellen memang sengaja disembunyikan oleh Justin sebabnya Justin nak makan duit pension Ellen dan dia dah makan duit pension tu sebanyak $17,000. So Justin dia kata yang Ellen mati sebabnya kena heart attack tapi polis percaya yang sebenarnya dialah yang bunuh Ellen. Mangsa yang keempat pula bernama Michelle berusia 19 tahun dan dia ni merupakan seorang transgender dan juga sepupu kepada isteri Robert. Michelle ni selalu terbuka dan bersuara lantang lah tentang diri dia yang dah tukar jantina. So dan inilah yang membuatkan Justin rasa annoying dan meluat dengan dia. Sebelum dia menghilang secara tiba-tiba, kali terakhir dia dilihat adalah semasa dia bermain dengan anak-anak Robert dan tiba-tiba dia pekuk mulut anak Robert dan Robert nampak. Jadi bila Robert nampak situasi tu, Robert ni marah. Jadi satu hari tu, dia pun ajaklah Michelle ni ke sebuah tempat. Sampai je dekat satu bangsa ni, dia seksa Michelle dan cekik sampai mati. Lepas tu jasad dia telah disumbat masuk ke dalam sebuah tong plastik dan kemudian dorang pindah ke bilik kebal bank. Dekat sini kaki Michelle telah dipotong sebabnya dia orang nak tutup tong tu tak boleh jadi kaki dia terpaksa dikorbankan. Mangsa yang seterusnya adalah Vanessa Lane yang berusia 42 tahun. Dia ni ex girlfriend Robert dan merupakan seorang transgender juga dan Justin memang kenal dengan dia sebab dia pernah tinggal serumah dengan Robert. Awal tu Justin memang kawan baik dengan Vanessa ni sebab Vanessa ni lah yang selalu bagi maklumat dekat dia siapa pedo dekat area situ. Tapi tak lama lepas tu dia dituduh mendera seorang budak lelaki jadi Justin ni rasa marah yang tak amat sangat. So disebabkan benda tadi tu Vanessa dengan Robert pun telah putuskan hubungan. Walaupun diorang putus tapi Vanessa ni tak dilepaskan tahu Dia diseksa kau-kau punya Orang seksa dia sebabnya orang nak dapatkan maklumat pasal bank dia tau Ibu jari kaki dia tu dikepit dengan menggunakan pelayar sampai hancur Dan kemudian dia dicekik sampai mati Lepas tu Justin pun curi kereta dia dan ambil semua duit kebajikan yang dia ada. Masa orang yang keenam adalah Thomas yang berusia 18 tahun dan dia ni pula adalah ex boyfriend Vanessa dulu. Thomas ni pula dia ada penyakit Paranoid dan dia selalu pakai baju tentera tau sebab dia ingat dia adalah seorang tentera. Kalau korang nak tahu dia pernah berskongkol dengan grup jahat ni semata-mata untuk bunuh Vanessa. Tapi alih-alih hujung-hujung dia pun kena bunuh dengan orang ni. Pada tahun 1997 dia telah bunuh seekor si anjing dengan menggunakan pisau jadi Justin rasa ini adalah red flag. Esok tu dia dibawa ke sebuah tempat digantung dekat pokok sampai lah mati. Disebabkan dia ni ada sejarah pernah nak bunuh diri so polis ingat dia mati gantung tu pun sebab dia bunuh diri. Padahal sebenarnya dia dibunuh. Masa yang ketujuh pula adalah Gavin, 29 tahun. Dia ni pun juga ada skizo, penagih dadah dan juga merupakan kawan kepada Jamie. Satu hari tu, Justin ternampak Gavin ni tengah high, tengah lalok lah dekat sofa selepas dia dah cucuk barang masuk ke dalam tangan dia. So Justin ni rasa yang Gavin ni memang sampah useless dan dia rasa macam nak bunuh Gavin. Sampailah pada hari kejadian tu, Gavin ni tengah tidur dalam kereta dia dan tiba-tiba dia diserang oleh Justin dan juga Robert. Kevin ni sempatlah protect diri dia. Dia cederakan tangan si Justin ni dengan menggunakan screwdriver tapi lepas tu dia pun dicekik sampai mati. Jasad dia kemudian telah ditunjukkan kepada Jamie dan lepas tu orang buang dia ke dalam tong sampah. Mangsa yang ke-8 adalah Troy, 21 tahun dan dia ni adalah adik tiri kepada Jamie. Jamie pernah mengadu dekat Justin yang Troy pernah dera dia secara seksual semasa dia berusia 13 tahun. So apa lagi? Troy pun kena bunuh dan orang attack dia masa dia tengah tidur. Orang ikat dia, heret dia masuk ke dalam dia air, lepas tu seksa dia dan paksa dia untuk beritahu tentang akaun bank milik dia. Lepas tu, Justin ni gunakan pelayar, kepit jari-jari kaki dia sampai hancur. Dan akhirnya dia pun dicekik sampailah mati. Sebelum dia mati, dia orang rakam suara dia terlebih dahulu tau. So dengan rakaman suara tadi ni, dia orang akan gunakan untuk tipu ahli keluarga dia orang dengan mengatakan yang Troy ni pindah jauh dari sana. Bukan suara Troy je dirakam, tapi boleh dikatakan ke semua mangsa-mangsa orang ni, dia orang menggunakan kaedah yang sama iaitu dengan merakam suara dia orang. So bila siapa tanya, ke mana dia ni? Ke mana dia ni? Dia orang akan gunakan suara tadi. Jadi bila orang, -orang dekat situ tahu yang si mangsa ni telah membawa diri pindah ke tempat yang lain, dia orang pun takkan cari lagilah. Okay, next Frederick ataupun Fred yang berusia 18 tahun yang merupakan anak saudara kepada Mak. Justin percaya yang Fred ni suka kacau budak-budak perempuan dan dia rasa dia kena buat sesuatu. Satu hari tu, Justin pun jemputlah Fred ni untuk datang ke satu pesta. Dan dekat sinilah dia kena seksa dalam tak mandi, dibakar dengan rokok dekat telinga dan juga hidung dia. Lepas tu, diorang nyalakan sumbu bunga api and then diorang masukkan ke dalam saluran air kencing dia. Tak cukup dengan tu je guys. Diorang injek pula dia punya testis tu dengan Clorox and then diorang sambungkan dengan alat elektrik. Lepas tu diorang hancurkan jari kaki dia dengan menggunakan pelayar dan diorang cekik dia sampailah mati. Mina rasa dalam banyak-banyak bangsa diorang dia inilah yang kena paling teruk sekali Mangsa diorang yang ke-10 adalah Gary berusia 29 tahun dan dia ni adalah jiran kepada Justin dan dia juga adalah seorang yang cacat fizikal dan mental Justin selalu panggil dia sebagai pondan dan bila Justin dapat tahu yang si Gary ni selalu dapat bantuan duit daripada kerajaan jadi dia pun mula aim si Gary ni pula Justin pun jemput lah Gary ni untuk datang ke rumah dia untuk minum-minum jadi Gary ni pun minum banyak sampai dia mabuk lepas tu dia diseksa dan dicekik sampai mati kemudian jasad dia pun telah dibuang ke dalam sebuah tong plastik. Mangsa yang ke sebelah pula adalah Elizabeth yang berusia 37 tahun yang merupakan isteri kepada Mark iaitu ahli kumpulan tu sendiri. Mark pernah beritahu dekat Justin dia kata eh kau nak tahu tak aku rasa isteri aku si Elizabeth tu tahu tahu apa yang kita buat selama ni. Dia tahu yang kita bunuh orang. Sampailah pada hari kejadian Justin dengan Robert telah masuk ke dalam rumah Elizabeth dan serang Elizabeth dalam rumah. Dia diseksa dan dibunuh di dalam bilik air dan mulut dia kena selotip. Mark bila tengok isteri dia kena bunuh dia bukan sedih bukan menyesal tapi dia gelak sebab dia suka. Dan macam biasalah jasad Elizabeth pun sama macam mangsa-mangsa yang lain yang mana dia pun disumbat masuk ke dalam tong plastik. Mangsa terakhir dia orang adalah David yang berusia 24 tahun dan dia ni adalah abang tiri Jamie. Cerita dia Justin tak suka dengan si David ni sebab David ni adalah seorang yang berpenampilan kemas dan dia terlalu pembersih. Lepas tu Justin rasa macam rimas lah. Kau ni macam apa lah poyo lah macam tu lah. Lepas tu Justin ni akan panggil David ni budak bandar. Kadang-kadang tu dia akan panggil dengan gelaran pondat. Dia punya benci dekat David tu sampai dia rasa iya aku nak kena bunuh lah dia ni. Aku dah tak boleh tengok dia lagi. Satu hari tu Justin pun mintaklah Jamie untuk bawa si Uh, David ni ke bandar Snowtown untuk di komputer tapi sebenarnya ini adalah perangkap je bila dorang sampai je dekat bangunan bank yang terbiar tadi tu kan, David telah diserang sampai dia mati dan dia lah satu-satunya mangsa yang dibunuh dekat bangunan tadi lepas tu, sebahagian daging dia telah dikoren dan kemudian dimakan oleh Justin dan juga Jamie. Selepas berat tahun-tahun Justin dengan geng-geng dia bunuh orang akhirnya perbuatan dorang terkantui pada tahun 1999. Tapi bukan sebab dorang semua mengaku, semuanya terbongkar sebab si Jamie ni dah mula goyang. Jamie ni kan masih muda. So, bila dia banyak sangat terlibat dengan benda-benda macam ni, dia makin lama rasa serba salah. Dia jadi stres, trauma dan mula menunjukkan perubahan diri. Ada seorang kawan dia yang dah mula curiga dan dia jugaklah yang pergi report pasal Jamie and the Gang. Polis pun mula siasat dan diorang follow pergerakan Jamie dengan Justin secara senyap-senyap. Sampailah satu tahap polis ni dapat maklumat, ada bangunan lama merupakan sebuah bank yang terbiar dan tak digunakan dekat Pekat. Bangunan tadi tu pula telah disewa oleh Mark. Pada 20 Mei, polis pun ambushlah bangunan tadi dan orang terkejut sangat sebab diorang yang banyak jasad. Masa tu polis terjumpa ada 6 tong plastik yang besar dan bila dibuka Ya Allah. Setiap tong ni ada jasad manusia yang dah reput tak cukup dengan tu polis check pula rumah Justin dan diorang jumpa 2 tong lagi Selepas dah kena soal siasat Jamie pun pecah tembelang dan mengaku semua So Jamie ni terlibat dengan 4 pembunuhan Tapi disebabkan dia saksi utama Jadi hukuman dia pun dikurangkan Dia dipenjara selama 26 tahun Dan diasingkan daripada geng-geng dia Demi keselamatan dia Justin pula disabitkan dengan 11 pembunuhan Dipenjara seumur hidup tanpa peluang perut So maksudnya apa? Dia akan mati mereput dalam penjara Robert pula bersalah atas 10 kes pembunuhan Dikenakan 10 hukuman penjara seumur hidup Tanpa peluang perut Manakala Mark pula didapati tak bersalah Tapi dia mengaku yang dia bersubah dan membuang jasad-jasad mangsa tadi. So dia dipenjara selama 25 tahun dengan minimum 18 tahun sebelum layak parole. Kes ni sebenarnya merupakan kes perbicaraan yang paling terpanjang dalam sejarah Australia sebab ambil masa selama setahun. Yang lagi mengejutkan tu, sepanjang perbicaraan ni tak ada seorang pun family members ni tahu yang ahli keluarga dorang telah pun mati dibunuh sampailah pihak mahkamah ni beritahu. So memang satu tragedi yang sangat kejam dan tak mungkin akan dilupakan. Dan yah itu adalah kisah benar di sebalik kes pembunuhan Snowtown yang sangat kejam. Pembunuhan demi pembunuhan dilakukan tanpa belas kasihan atas nama membersihkan masyarakat. Tapi sebenarnya, diorang semuanya adalah pembunuh bersiri yang tak berhati perut. So kalau korang minat dengan kisah-kisah jenayah sebenar macam ni, yang padat lepas tu tak berjela-jela, jangan lupa untuk like, share dan subscribe channel ni nak, okay? Tekan loceng juga supaya korang tak lepas bila video baru keluar nanti. Nina akan terus bawakan kisah-kisah yang menarik, kisah benar dan menyayat hati pada masa yang akan datang Jumpa lagi di video yang seterusnya Bye bye Assalamualaikum